Baik ya, kita mulakan Suratul An'am ayat 121. Suratul An'am ayat 121. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala ta'kulu, dan jangan kamu makan, mimma, daripada apa yang, lam yuzkari, tidak ia disebut, ismullahi, nama Allah, alaihi, atasnya, wa innahu, dan bahawasanya ia, lafiskun, sungguh kedurhakaan, sungguh kedurhakaan, bracket fasik. Inna syayatin, wa inna syayatin, dan bahawasanya syaitan-syaitan, layuhuna, sungguh mereka membisikkan, ila, kepada, auliyaihim, pengikut-pengikut mereka, liyujadilukum, supaya mereka membantah akan kamu, supaya mereka membantah akan kamu. Wa in, dan jika, ata'tumuhum, telah kamu taati akan mereka. Nanti ya. Wa in, okey. Dan jika telah kamu taati akan mereka. Di sini inna ni saya nak sebut inna tadi. Innakum, bahawasanya kamu, la musyrikun, sungguh orang-orang yang mempersekutukan. Sungguh orang-orang yang mempersekutukan. Baik, saya semula. Wala ta'kulu mimma lam yuzkarismullahi alaihi, dan jangan kamu makan daripada apa yang tidak ia disebut nama Allah, akan nama Allah atasnya. Ya. Mana Allah melarang binatang-binatang yang mati atau disembelih, ya, atas nama selain Allah. Contohnya, orang-orang musyrikin akan menyembelih dengan menyebut demi Lata, dengan nama Lata. Macam kita bismillah dengan nama Allah, dia tak, dengan nama Lata, bismillata, bismi Uzza, dengan nama Uzza. Begitu juga orang-orang musyrikin lain yang menyembah berhala, mereka akan sebutkan dengan nama berhala-berhala itu, ya, seperti mana kita menyebut nama-nama Allah. Ini maknanya, jangan kamu makan daripada apa yang tidak ia disebut akan nama Allah atasnya. Tafsirannya, binatang yang mati atau disembelih, ya, menyebut nama selain Allah. Menyebut nama selain Allah, artinya itulah binatang yang tak disebut nama Allah. Ya, jadi kita jangan salah faham. Ya. Diterangkan katanya, orang Muslim, ya,
Fama zabahul muslim walam yusammi fihi amadan aw nisyanan fahuwa halal. Qala Ibnu Abbas wa alai Syafi'i. Jadi maknanya orang muslim yang menyembelih tidak menyebut nama Allah. Dia lupa nak sebut nama Allah, sembelih saja. Orang muslim. Nisya amadan sengaja atau nisyanan ataupun dilupa, fahuwa halal. Maka dia halal. Ni itulah kata Ibnu Abbas dan di sisi Imam Syafi'i. Jadi orang Islam ni dia dah suci. Dan salah faham. Orang Islam ni dia dah suci. Jadi sampai sembelihan dia tak menyebut nama Allah pun suci. Itu kelebihan orang Muslim. Jadi ayat ini kena fahamkan tafsiran dia. Jangan kamu makan daripada apa yang tidak disebut nama Allah atasnya. Maksudnya ialah binatang itu disembelih menyebut nama selain Allah, bukan menyebut nama Allah. Itu ni menyebut nama berhala. Orang-orang musyrikin sembelih menyebut nama berhala. Jadi orang Islam, bapak-bapak ke ibu-ibu sembelih ayam contohnya, lupa baca bismillah ataupun sengaja tak baca bismillah, hukum dia di sisi Imam Syafi'i dan juga berkata Ibnu Abbas halalun, adalah halal. Sebab diri orang Muslim itu sendiri sudah suci. Ini ambil pengetahuan jangan pula besok lupa baca bismillah. Tak boleh makan dah, buang je lah. Kata bapaknya menyembelih, dia kata lupa tadi nak baca bismillah, kata dia nak sembelih. Kata si ibunya, tak boleh makan dah, buang je, buang, dah jadi bangkai lah tu. Kata si ibunya pula. Jadi jangan macam tu. Fahami hukum ini. Fahami hukum ini maknanya orang Islam walaupun lupa ataupun sengaja tak menyebut nama bismillah, binatang itu tetap halal jika disembelih secara Islam. Tetapi itu kena faham tu. Yang dimaksud ayat ini, mereka yang menyembelih tak menyebut nama Allah, dia menyebut apa? Nama berhala. Itu maknanya Diterangkan oleh Allah, wa innahu lafiskun, dan bahawasanya ia sungguh satu kedurhakaan atau perbuatan fasik kalau seorang yang menyembelih menyebut nama selain Allah. Sebab itu terkadang orang-orang kita menyembelih binatang untuk tujuan persemahan. Jadi tujuan persemahan itu untuk apa? Sembelihan itu untuk jin, untuk menghalau jin. Jadi sembelihan yang sedemikian atau sembelihan walaupun dia orang Muslim, tapi sembelihan tadi tujuannya untuk persemahan. Persemahan ini untuk menghalau jin atau memberi persembahan kepada jin. Hukumnya tetap haram, tidak boleh dimakan. Wa inna syayatina la yuhuna ila awliyaihim, dan bahawasanya syaitan-syaitan sungguh mereka membisikkan kepada pengikut-pengikut mereka, liyujadilukum, supaya mereka membantah akan kamu. Jadi yuhuna ni, perkataan yuhuna ni adalah perkataan wahyu. Tapi kalau Rasul, mereka dapat wahyu. Tapi kalau syaitan wahyu, maknanya jangan terjemah wahyu. Syaitan tu membisikkan. Syaitan tu membisikkan kepada pengikutnya supaya membantah kamu. Membantah macam mana? Syaitan ni bukan hanya jin, tapi syaitan manusia. Membisikkan. Membisikkan macam mana? Apa tujuan kita sembelih? Mati kan? Jadi apa bezanya dengan bangkai? Bangkai itu mati juga. Jadi apa bezanya? Kita sembelih tujuannya untuk mati. Dan binatang itu terpukul atau terjatuh mati. Tak disembelih. Bangkai juga kan?
tentulah halal, sama juga boleh dimakan. Dia akan membantah macam tu, menyamakan ya binatang yang dimati terjatuh dengan binatang yang mati disembelih, ya hukumnya sama. Jangan ikut ya bisikan syaitan ini. Ya, yang tidak disembelih seperti jatuh, tercekik, bertanduk, berlaga, ya semuanya itu kalau mati kerana itu hukumnya tetap haram. Ya. Wa in ata'tumuhum, dan jika telah kamu taati akan mereka, innakum la musyrikun, bahawasanya kamu sungguh orang-orang musyrik atau orang yang mempersekutukan. Kalau kamu taati bisikan itu, ikuti juga bisikan itu, menyamakan ya, binatang yang mati ya dengan binatang yang mati disembelih, ya, kamu samakan. Ya, jawabnya kamu samalah dengan orang musyrikin. Itu maksudnya. Baik ya, di sini kita tengok pada ayat yang kita baru baca ni. Cuba kita perhatikan ayat-ayat ini. Kalimah-kalimah ini berdasarkan pelajaran sorof yang kita pelajari. Ya, pelajaran sorof yang kita pelajari, pecahan dia ada 14. Daripada madi ma'ruf, ya, mudhari masdar sampailah kepada madi majhul, mudhari majhul. Okey, sekarang ini tengok la ta'kulu, jangan kamu makan. Dalam pahaman kita belajar sorof ni, jangan kamu makan termasuk fi'il apa? Jangan kamu makan. Boleh sebut ya, nahi. Betul, nahi. Kemudian yuzkar, lam yuzkar. Asalnya yuzkar, dia mati sebab dia nak sambung jadi bunyi ri. Yuzkari sebab nak sambung alif sin. Yuzkaris. Kalau diceraikan, kita jangan baca lam yuzkari, salah. Kalau kita ceraikan, ya, baca satu perkataan lam yuzkar. Kita kena matikan. Agak-agak yuzkar ni termasuk apa yang kita belajar? Ya. Termasuk apa? Nahi mana yang nahinya? Nahi mesti ada lam alif. Nahi mesti ada lam alif, tanda dia. Okey. Siapa lagi nak cuba? Ni mudhari ma'ruf. Ada nak cuba lain? Ya. Yang lain tak berani cuba. Mudhari majhul. Mudhari apa? Majhul. Kenapa mudhari majhul? Cuba tengok makna. Apa makna dia? Kan ada di. Kan ada di tu, ia disebut. Kalau ma'ruf mana ada di? Baris depan, baris atas, yuzka. Tu majhul. Tanda majhul, doma dengan fathah, ya, mudhari, ya, untuk mudhari lah. Ya. Madi dah berlaku, ya. Ini mudhari. Mudhari ni ada ya, kan ada ya tu. Okey, satu lagi perkataan dalam ayat ni, piskun. Piskun. Termasuk apa dalam pelajaran sorof? Lam jangan kira, ambil piskun saja. Siapa yang sebut tu? Masdar. Kalau bingung tengok pada makna. Ya. Tengok pada makna, ya. Masdar. Piskun. Ya. Jadi masdar kita belajar dia tak ada baris dhammah kan? Baris atas piskon. Piskon baris atas. Jadi dalam ayat tanwin tu dia boleh jadi dhammah, boleh jadi kasrah,
boleh jadi fathah. Tapi dalam pelajaran sorof kita akan bunyikan piskon, macam jaklan, macam tu. Ya. Jadi bunyi atas. Tapi bila dah jadi ayat, ya, terkadang dia akan berbunyi domah. Contohnya piskon. Kalau ada huruf jar, min piskin. Min piskin baris bawah pula. Jadi masdar dia boleh depan, boleh atas, boleh bawah. Dalam belajar, kita bariskan atas dulu. Dalam ayat, dia dah berubah. Okey, sambung lagi. Yuhuna. Dalam pelajaran kita, termasuk apa dia? Pelajaran sorof. Pelajar, termasuk apa dia? Lam tu jangan jangan sebut. Ambil yuhuna, ada ya, ada wanun. Ya wanun mudhari. Kalau ada ya, ada wanun atau mudhari. Jangan pening-pening. Ya. Kalau wanun tu menunjukkan jamak. Kalau mufradnya ya tu sajalah yuhu. Ya. Yuha, jadi yuhuna tu pasal nak jadikan jamak. Okey, kita sambung depannya lagi yujadilu. Termasuk apa? Yujadilu termasuk apa? Mudhari. Kan ingatkan kalau mula dengan ya, huruf mudhari ada berapa? 4. Alif, nun, ya, ta. Kalau dimulakan dengan huruf mudhari ni mudhari lah. Alif ke, nun ke, ya ke, ta. Macam ni ya. Mudhari. Okey. Depannya atok tum. Termasuk apa? Atok tum. Kalau tak faham, tengok makna. Madi. Ya. Madi kan ada telah tu. Ya. Kalau musyrikun termasuk apa? Cuba tengok dalam segi makna. Lam tu sungguh. Kita tinggalkan lam tu. Mudhari kan dikatakan ada alif. Awal. Mudhari awal dia ada alif, nun, ya atau ta. Alif, nun, ya, ta. Anita. Nah, ini namanya, ya. Tengok dalam segi sorof, apa yang ada yang? Dalam segi sorof, makna yang ada yang. Isim apa? Yang ada yang isim apa? Bukan isim fi'il, isim fa'il. Isim fi'il dah lain. Fa'il. Ya, panjangkan fa itu. Fa'il. Ini adalah isim fa'il. Kalau isim maf'ul, dia ada di. Sekarang tak ada di. Ya. Jadi tak ada di itu maknanya isim fa'il. Tapi di sini isim fa'il yang lebih daripada fi'il madinya lebih daripada 3 huruf. Bila 3 huruf dia guna mim. Ni kalau lebih 3 huruf dia akan guna mim. Contohnya musyrikuna, dia gunakan mim. Ya. Kalau yang 3 huruf dia tak guna mim. Dia baris panjang macam ja'ilun. Macam tu. Ya. Fa'ilun. Ya. Okey, kita teruskan lagi. Ayat 122. Kita sambung lagi ayat 122. Awaman. Dan apakah sama orang yang?
Dan apakah sama orang yang? Waw dan a apakah sama man orang yang? Kana adalah ia. Maitan yang mati. Fa'ahyainahu lalu telah kami hidupkan akannya. Lalu telah kami hidupkan akannya. Waja'alna dan telah kami jadikan lahu baginya nuron cahaya. Yamshi ia berjalan. Bihi dengannya. Pinas pada manusia. Kaman seperti orang yang masaluhu perumpamaannya. Perumpamaannya fi zulumat dalam beberapa kegelapan. Dalam beberapa kegelapan. Laisa tidak bikharijin yang keluar minha daripadanya. Kazalika seperti itulah. Zuyyina telah dihiaskan ia. Lil kafirina bagi orang-orang yang kafir. Ma kanu. Ma apa yang? Kanu adalah mereka. Ya'malun mereka kerjakan. Baik, sama semula. Awaman kana maitan fa'ahyainahu. Dan apakah sama orang yang adalah ia yang mati, lalu telah menghidupkan kami akannya. Waja'alna lahu nuron dan telah kami jadikan baginya nuron akan cahaya. Yamshi bihi finnas ia berjalan dengannya pada manusia. Kaman seperti orang yang masaluhu perumpamaannya bizulumat dalam beberapa kegelapan. Laisa bikharijin minha ia tidak yang keluar daripadanya. Baik, ini namanya ayat perbandingan. Sebab itu dikatakan ayat perbandingan ada kaman. Kaman di tengah-tengah tu kaman seperti orang yang. Kemudian ayat ini memberi perbandingan ataupun contoh. Satu orang asalnya tak tahu apa-apa. Lalu Allah bagi dia hidayah. Allah bagi hidayah. Lalu hiduplah jiwanya. Dan Allah jadikan baginya cahaya. Cahaya ni maknanya dengan iman tadi. Diibaratkan sebagai lampu. Dan lampu ini pula dia berjalan dapat menerangi manusia lain.
Jadi orang yang beriman tadi, dia bergaul kepada manusia, dan manusia lain pun dapat ilmu daripadanya. Keimanan itu dikatakan iman. Jadi iman itu diibaratkan sebagai nur, cahaya. Jadi dia berjalan kepada manusia atau bercampur dengan manusia, dapat memberi manfaat kepada manusia yang lain. Diibaratkan dalam kegelapan, kita bawa cahaya. Orang lain tak ada. Kita bawa lampu. Orang lain mesti nak ikut kita. Sebab kita ada lampu. Dapat menyuluh jalan itu. Itu umpamanya. Sama tak kaman tu? Seperti orang yang perumpamaannya dalam beberapa kegelapan. Maknanya dalam kekafiran, laisa bihori, kegelapan ini diumpamakan kafir. Dia dalam kafir, tidak yang keluar daripadanya, tak keluar daripada kekafiran. Jadi kafir ini diibaratkan sebagai kegelapan. Sama tak? Orang yang terus menerus dalam kegelapan, tak nak pergi kepada cahaya. Sudah tentu jawabnya tidak sama. Adakah perumpamaan Abu Jahal, perumpamaan Nabi Muhammad dengan Abu Jahal ni sama? Sudah tentu tidak. Nabi Muhammad dapat memberi cahaya kepada manusia lain, sedangkan Abu Jahal terus menggelapkan manusia yang lain. Terus dalam kegelapan, terus dalam kekufuran, tak keluar daripada kekufuran itu. Apakah keduanya ini sama? Jawabnya tidak. Kazalika, seperti itulah zuina lil kafirina ma kanu ya'malun. Seperti itulah telah dihiaskan ia bagi orang yang kafir apa yang adalah mereka kerjakan. Hias di sini ialah apa? Iaitu hias yang tak cantik jadi cantik. Jadi perbuatan kekufuran itu bagi dia, itu yang betul. Pendirian dia lah yang betul. Muhammad itu salah. Islam itu tak betul. Itu makna hiasan. Amal mereka menganggap bahawa kekufuran itu bagus, baik. Sedangkan yang dibawa oleh Nabi Muhammad itu adalah pimpinan yang betul, yang lurus, tapi dinafikan. Itu yang maknanya hias kepada orang kafir macam tu. Dia tak nampak kebaikan. Bahkan kebaikan itu dianggap oleh mereka satu keburukan. Baik, dalam ayat ini cuba terangkan sedikit kedudukannya. Ahyaina, telah kami wahyukan. Dia termasuk apa tu? Telah kami wahyukan. Tengok pada makna. Kalau susah sangat, tengok pada makna. Bandingkan makna dengan madi. Okey, betul. Sebab ada telah. Ja'alna, madi juga. Yamshi, apa dia? Mudhari. Kan ada ya tu. Kan dah kata kalau awal ya, awal alif, nun, ya ta. Itu mudhari lah tu. Lagi depannya lagi bihorijin, horijin. Termasuk apa? Horijin. Horijin saja. Ada ke alif? Ada apa? Huruf mudhari ada 4. Cuba sebut. Huruf mudhari ada 4 apa? Alif, nun, ya, ta. Anita.
Ni tak ada tak? Tak ada. Bila tak ada jangan sebut mudhari. Kalau dalam segi sorof, tengok makna. Apa yang sesuai makna ni? Dalam segi sorof, apa maknanya? Kan ada yang. Isim fa'il. Yang. Ya. Tengok. Saya dah kata tadi, mana yang ada tanwin dalam pelajaran sorof, dia tak mesti kekal macam mana yang kita pelajari. Contohnya yang kita pelajari, horijun. Isim fa'ilnya horijun baris depan. Tapi kalau dah jadi ayat, tanwin boleh-boleh jadi bawah. Sebab ada huruf B contohnya. Bi horijin. Ya. Suratul An'am ya, ayat 122. Horijin asalnya horijun. Jadi dia boleh baris bawah kerana ada huruf jar. Bi horijin. Terkadang dia juga baris atas. Horijan. Jadi ingat, yang tanwin ni dia boleh berubah. Barisnya depan, atas, bawah. Itu tanwin ya. Jadi isim apa namanya? Isim fa'il. Sebut. Isim fa'il. Apa tanda yang kita boleh agak di isim fa'il? Cuba tengok rentak dia. Hori. Apa? Hori. Yang penting tu. Depan dia jon ke, jan ke, jin ke tak kisah. Yang penting nada dia hori. Kafi. Kafirun. Kafiron. Kafirin. Asal bunyi nada tu kafi. Ja'i. Macam tu. Hori. Okey, itu isim fa'il ya. Kemudian zuyina ni termasuk apa ni? Zuyina. Zuyina. Madi. Madi ni ada dua. Madi ma'ruf ke madi majhul? Madi majhul. Ni ma'ruf dengan majhul tak tahu. Ya. Asyik ingat Mustafa Ma'ruf ya. Ya. Dah meninggal dah. Masih dalam ingatan lagi. Ya. Ini majhul. Bukan ma'ruf. Macam mana kita kenal dia majhul? Macam mana kita kenal dia majhul? Apa tanda dia? Pertama baris depan. Yang kedua baris bawah. Untuk madi majhul, catatkan. Untuk madi majhul, pertama baris depan, kedua baris bawah. Ya. Itu untuk madi majhul. Kalau untuk mudhari, depan atas. Balikkan pula depan atas. Itu mudhari majhul. Ya. Kalau madi majhul, depan bawah. Okey. Depannya lagi. Lil kafirina. Kafirina. Agak-agak termasuk apa? Kafi. Kafi. Termasuk apa? Dalam 14 sorof. Tengok nada dia. Kafi. Isim fa'il. Tapi ni jamak. Ya, sebab ada yanun tu jamak. Kalau seorang saja, buang yanun. Kafirun. Kafi. Ingatkan nada dia, nada. Kafi. Yang atas tadi, kan kita jumpa yang atas tadi, hori. Kalau nada macam tu, itu namanya isim fa'il. Tengok makna dia apa? Kafirina. Apa maknanya? Kan isim fa'il kan maknanya ada orang-orang. Kalau sendiri yang kafir. Kalau ramai kena letak orang-orang. Orang-orang yang kafir. Okey, satu lagi ya maluna. Mudhari. Ma'ruf ke majhul? Kalau sebab mudhari kena sebut ya. Kalau ma'ruf ke majhul? Kena sebut. Ma'ruf ke majhul?
Dah mati pula. Dah. Mudhari apa? Mudhari ma'ruf. Mudhari apa? Ma'ruf. Kalau majhul ada tanda depan dengan atas. Ya. Cuba letak catat lagi. Kalau mudhari majhul depan dengan apa? Atas. Kalau mudhari majhul apa tandanya? Sebut. Depan atas. Sekarang ada tak depan ada atas? Depan tak ada. Atas ada. Tak sesuai lah. Dia mesti depan atas. Ini atas atas. Tak sama. Jadi ma'ruf. Ya. Dari ma'ruf. Baik lagi sambung. Wa kadzalika ayat yang 123 suratul An'am. Suratul An'am ya. 123 wa kadzalika dan seperti itulah. Dan seperti itulah. Ja'alna telah kami jadikan. Fi pada kulli qaryatin. Kulli tiap-tiap qaryatin negeri. Akabiro. Orang-orang akabiro pembesar-pembesar. Mujrimiha. Orang-orang yang berdosanya. Orang-orang yang berdosanya. Liam kuru supaya mereka menipu daya. Supaya mereka menipu daya pihak padanya. Wama, ma ni makna tidak ya sebab ada illa diselangi oleh illa. Jadi makna tidak. Dan tidak yam kuruna mereka menipu daya. Illa melainkan bi anfusihim terhadap diri-diri mereka. Wama dan tidak yash'urun mereka sedar. Biar saya masuk mula ya. Wa kadzalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha. Dan seperti itulah telah kami jadikan pada tiap-tiap negeri ia ada pembesar-pembesar, orang-orang yang berdosanya. Ini kita faham ayat ni. Maknanya dalam tiap-tiap negeri ia mesti ada akabira. Ada pembesar-pembesar. Tetapi yang jahatnya, pembesar-pembesar ni mujrimiha. Orang-orang yang berdosanya yang tak reti dosa pahala. Kadang dia dikatakan reti dosa pahala tapi dia buat. Dia tak nampak. Ini yang susah ni. Ini dikatakan, ya Allah katakan tiap-tiap negeri ada pembesar-pembesarnya. Ya. Tapi pembesar-pembesar apa? Mujrimiha. Orang-orang yang berdosanya. Jadi pembesar-pembesar ni dah ada kuasa. Liam kuru pihak. Supaya mereka menipu daya padanya. Wama yam kuruna. Dan tidak mereka menipu daya. Illa anfusihim melainkan terhadap diri-diri mereka. Wama yash'urun. Dan tidak mereka sedar. Ya, mereka menipu daya dengan menghalangi orang yang beriman, ya. Menyuruh orang itu berbuat baik tapi dirinya ya tidak. Nah, demikian. Jadi sebenarnya tidak mereka menipu daya melainkan tipu daya itu menimpa diri mereka sendiri tapi mereka tidak sedar, ya.
Akhirnya rakyat pun ya memberontak. Ya. Disebabkan pembesar-pembesarnya ya menipu daya, memperdayakan rakyat tapi dirinya ya berdosa. Baik, semak semula sedikit. Wa kadzalika ja'alna termasuk apa? Termasuk madi. Okey. Ya. Yamkuru. Yamkuru. Liyamkuru fiha yamkuru. Mudhari, ya. Macam mana nak kenal cepat mudhari ni? Apa yang ada ya, ada ya. Ada ya. Yamkuruna depannya lagi. Yamkuruna ada waw nun lagi. Yamkuruna termasuk apa? Mudhari. Mudhari jamak ya. Kalau mufrad sampai ra saja. Yamkuru. Jadi runa tu waw nun tu jamak. Yash'uruna termasuk apa? Mudhari. Yash'uruna. Kalau ini jamak. Kalau seorang buang waw nun. Lah buang waw nun. Yash'uru. Sampai ru sajalah yash'uru. Jadi itu mufrad. Kalau jamak yash'uruna. Jadi waw nun tanda jamak. Ya. Okey. Ya, dalam ayat ini ya gariskan yash'uruna. Yash'uruna. Yamkuruna. Yamkuruna sebagai terjemah banyak yamkuruna. Ya. Kemudian ayat yang 122 Khorijin. Khorijin. Ayat 121 perkataan piskun. Ayat 121 perkataan piskun. Jadi kita yang ni kena buat kerja rumah lagi. Biar mahir. Cari dalam kamus ya madi mudhari masdar 3 huruf daripada perkataan yang kita ambil ni. Ya. Kemudian lengkapkan sampai 14. Dan sekarang kita buat semakan dulu yang dah dibuat. Sorab yang dah dibuat kerja rumah tu nak tengok semakan dia. Betul tak? Sekarang ni sebutkan dia punya 3 huruf. Nombor 1. 3 huruf nombor 1. Huruf ya, bukan bunyi, huruf. Contohnya macam saya sebut jim, ain, lam. Macam tu. Za, ha dengan ra. Okey, nombor 2. Sebut je. Ba, ta, nun. Ba, ta, nun. 3. Kaf, sin, ba. Kaf, sin, ba. 4. 4.
Zal, kaf, ra. Sampai apa? 4 ke 5? 4 saja. Okey, nombor 1, berdasarkan kepada pelajaran apa ni, ikut kamus, apa bunyinya? Za dengan ha dengan ra ni. Bunyi. Bunyi dia, bunyi dulu. Tak, bunyi dulu. Bunyikan dulu. Bunyinya apa? Zahira. Mudhari'nya? Kan dah buat, tinggal bunyikan je. Kan dah buat. Yang lain senyap je macam mana? Tak buat ke yang lain? Senyap je pula yang lain, ngajak hati seorang. Hmm. Hmm. Saya tak nak muka surat dulu. Saya nak suruh bunyikan madhi mudhari masdar. Madhinya apa? Mudhari'nya yazharu. Okey, yazharu itu yang nak sebut tu, yazharu. Masdarnya zahran. Okey, muka suratnya 220 eh? Okey, nombor 2 apa? Barisnya. Batina. Mudhari'nya? Mudhari' tak, mudhari'. Bunyikan dulu. Tulisan sendiri tak boleh baca. Macam mana Ustaz nak baca? Sendiri punya tulisan. Yap tonu. Masdar? Batonan. Okey. Nombor 3. Muka surat apa tadi? Nombor 2. 38. 37 pula. 38 ke 37? 38. Okey, Pak. Okey, nombor 3. Nombor 3. Kasiba mudhari'nya? Tak, mudhari'. Yaksibu. Masdarnya? Kasban. Muka surat? 343. Okey, yang keempat. Mana pula Zukira pula? Nombor 4. Kasibat dah. Mana pula Zukira dah? Zukira ke apa? Barisnya Zal ke? Mana pula bunyi Zukira tiba-tiba? Mana fi'il madhi mula-mula bunyi Zukira dah majhul. Apa dia? Barisnya. Tak tulis je, tak buat je. Nombor 4. Nombor 4 tak buat ke? Siapa lagi? Cuba sebutkan yang nombor 4 yang dah buat.
Tak, madinya. Zakara, mudhari'nya. Mudhari'nya yazkuru, masdarnya zikron. Muka surat 104. Kenapa tak boleh sebut tadi? Tak bunyi pun zakara, bunyi zukiro ya. Okey, sekarang ni kita habiskan perkataan yang nombor 1 ya. Nombor 1. Zahira. Ya, 220 artinya zahira, mudhari'nya ya zaharu, zahran. Okey, isim fa'il, fi'il amar, fi'il nahi macam mana? Fi'il amar, fi'il nahinya apa? Izhar, nahinya tazhar. Isim fa'il, isim maf'ul. Zahiran. Ya. Mazhurun, makan zaman alat. Mazharun, zaman. Mazharun. Alat. Mizharun. Tafdil mubalaghah. Azharu. Mubalaghah. Zaharun. Madi majhul. Mudhari' majhul. Zuhira. Yuzharu. Mudhari' majhul. Yuzharu. Okey, nombor 2. Batina ya betonu batonan. Amar nahi macam mana? Amar nahi. Yang lain kenapa senyap? Tak buat ke? Bantu-bantulah sian. Terkial-kial 2 orang ni. Yang lain tak bantu. Ya. Apa dia punya amarnya? Batina ya betonu baton. Amar nahi. Amar nahi mesti ikut mudhari'. Mudhari' kan baris atas, ya betonu. Jadi amarnya ibeton. Nahinya lata beton. Isim fa'il batinun. Isim maf'ul mabtunun. Makan mabtonun. Zaman mabtonun. Alat mibtonun. Tafdil abtonu. Mubalaghah batonun. Madi majhul butina. Mudhari' majhul yubtonu. Ingat tak? Mudhari' majhul depan atas. Yubto, depan atas. Okey, nombor 3. Kasiba yaksibu kasban. Kalau amar nahi macam mana? Amar nahi mesti ikut mudhari' ya, ikut mudhari'. Iksib nahi la taksib. Isim fa'il kasibun. Isim maf'ul maksubun. Makan maksabun. Zaman maksabun. Alat miksabun.
Tafdil aksabu. Mubalaghah kasabun. Madi majhul kusiba. Mudhari majhul yuksabu. Nak tunggu lambatnya lah nak sebut, padahal dah tulis tu. Ya. Lambat nak sebut, padahal dah tulis. Okey, sekarang yang last bagi Chan. Anda yang last, nombor 4. Zakara yazkuru zikron. Amarnya apa? Amarnya apa? Ingat ya berapa kali saya sebut. Kalau fi'il amar mesti sama dengan mudhari'. Mudhari'nya kalau baris depan yazkuru, takkan fi'il amarnya bunyi izkir pula ke bawah. Mesti ikut mudhari'. Sebab itu salah, kalau salah selalu amar nahi salah sebab tak ikut mudhari'. Selalu amar dengan nahi salah sebabnya tak ikut mudhari'. Mudhari'nya baris apa? Yazkuru. Kan baris depan tu kuru, jadi bunyinya kur. Uzkur. Macam tu. Uzkur. Nahinya la tazkur. Isim fa'il zakirun. Run. Isim maf'ul mazkurun. Makan tak mau wakaf. Bunyikan baris akhir, jangan wakaf. Mazkarun. Zaman mazkarun. Alat mizkarun. Tafdil jangan wakaf. Jangan wakaf. Azkaru. Mubalaghah zakarun. Ada sabdu ya? Zakarun. Madi majhul zukira. Mudhari' majhul jangan wakafkan, bariskan. Mana ada baris atas? Mudhari' kan akhir depan. Yuzkaru. Baik ya, saya ulangi akhir sekali. Zakara yazkuru zikron. Uzkur la tazkur. Zakirun mazkurun. Mazkarun mizkarun. Azkaru zakarun. Zukiro yuzkaru. Ya. Okey, buat lagi, latih lagi. Tengok dalam masa sebulan lagi mahir tak? Ya. Bagi masa lagi sebulan. Ya. Biar mahir. Sampai biasa. Kena ingat ya, saya katakan kalau fi'il amar, fi'il nahi, tengok mudhari' ya. Itu selalu salah. Fi'il amar nahi itu salah sebab tak ikut baris mudhari'. Dia mesti nak sama dengan mudhari'nya. Kalau mudhari'nya baris atas, kita mesti bunyikan atas. Har contoh, izhar. Kalau bunyi bawah, sip, iksip. Kalau bunyi depan, kur, uzkur. Macam tu. Fi'il amar ikut fi'il mudhari'. Ya, baru betul. Okey, sekadar itu dulu. Mudah-mudahan dapat kita manfaatkan bersama. Ada kerja rumah tu atau bukan buat untuk akan datang pula ya. Okey, kita persilakan.